one ดูสิอะไรเหมือนตัวเต็งแค่ไหนชื่อ wait คล่องคล่องหน่อยคล่องคล่องใครนี่ได้อะไรใหม่ one smile smile leave you smile smile leave you give him a hug give him one better okay one two very good Olivia, I'll leave you. Now, Pani, put it in the Come on. I'll take this black off thing. You know, Loi. Now, Loi, put Pani. Woo! Titi, I have an even yen. Mommy. Should I take off your mask? Wait, Nivin, Mommy. Mommy, should I take off again, Mama? Batman. Wait, Nivin. I'm going to go. I'm going to go. Milly, go. But taruh aja. Mati hau. Nih titi lihat nih mana? Halo. Halo. Hai hai. Nibin. Say cheese. Nibin nibin ya tiu. Nibin mak me. Bolot. Baik nih. Ermera anang. Tau banget. Ermera ada tapi besar rom, kado jam pula. Halo food modeling. Lagi kerana. Halo ga? Ini model kalau kali rutin. Halo ga? Igrejen. Kok kau beli? Okay, tato titi kena, kena pun titi. Ini mama. Titi Liana Lewis. Yes. Mami D. Ini mama. Yeah. Is that Fini? Thank you. Fini. Cinta. Ini punya pai mana? Ya. Thank you. Mau ngalir cerita bapak kau. Main ini. Bikin apa? Di pai kan kau? Kalau biar. Kalau biar. Ini punya tiup tau balik dengar. Ini dapur mana? Nih, ada apa? Aku hang mau rumah ini perat perpara lawan ni. Aku kurang mat hang. Hang dia kan? Nih hang dia bi. Hang siapa? Hang latih. Hang si latih itu membayu dia. Nih, ni Oktober agor kuliah lagi ya. Nih, ina Oktober tu agor lagi. Sir calon Oktober tu agor. Wait. Ni punya mai titi sir aku complete lah. Sinta ka tu tembas. You dance? Maybe I put it in my mouth. It's Nivio. Nivio a bitch today. Mai to makni. Salada. Ini bini pai mata mana? Bata fola aku maksa ni ni, lawar itu nata fola maksa. Eh, mana? Acara, kahang kau macam mana? No, no, no.